semua SMK Shah Bandaraya ke, membuat satu lawatan penanda aras. Ini satu lawatan yang kedua, kita pergi ke Perbadanan Perpustakaan Awam Selangor, iaitu di hadapan Padang Golf, Padang Golf, Club Golf Shah Alam. Kalau anda dapat lihat semua di sini kita ada pelbagai buku sini, boleh tengok sini dan ada di sudut sana ada pelbagai buku yang kita boleh lihat di sini. Sebenarnya pusat sumber ni lebih kepada berkonsepkan riadah, sebab di sini kita ada gym, kita ada internet, komputer dengan kelajuan tinggi, dan kemudian kita ada sini ada power gum, kita ada computer dan pelbagai lagi lah yang sesuai untuk remaja-remaja dan pelbagai anak-anak cikgu yang berada di sekolah. Jadi cikgu harapkan semua bolehlah mengisi borang ni, kita cipta borang boleh dapatkan di pusat sumber sekolah borang ni sebagai keahlian untuk menjadi ahli pusat sumber perbadanan, pusat sumber negeri Selangor. Itu sahaja, terima kasih.